Malaysia menyampaikan hasrat kepada Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB agar Palestin diterima sebagai anggota penuh Badan Dunia itu dan gencatan senjata dilaksanakan segera di Gaza. Hasrat rakyat dan kepimpinan Malaysia itu disampaikan melalui Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan kepada Setiausaha Agung PBB Antonio Guterres pada Selasa. Malaysia tuntut accountability atas pencabulan jelas Israel ke atas undang-undang antarabangsa dalam tindakannya di Gaza. Menurut Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan, ketiadaan accountability atas jenayah perang Israel menggugat kesahihan undang-undang antarabangsa dan usaha mengakhiri pendudukan haram Palestin. Pakar ekonomi UPM berpandangan kerajaan perlu menaikkan cukai rokok ekoran menanggung beban kewangan yang tinggi untuk mengurus penyakit berkaitan rokok. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di Saldron 501 dan AstroAwani.com.